Bank Negara Malaysia ditubuhkan pada 26 Januari 1959 sebagai Bank Pusat Central Bank of Malaya atau Bank Negara Tanah Melayu. Tapi tahukah anda sebenarnya sebelum Bank Negara Malaysia, kita pernah wujudkan bank sendiri, iaitu Malay National Bank pada tahun 1940-an? Ikuti perkongsian kami. Bagi penduduk Kuala Lumpur, terutama di Bangsar dan Lembah Pantai, mereka cukup sinonim dengan nama Jalan Ma'aruf, bermula di dataran Maybank menuju ke Bangsar. Siapakah Ma'aruf sebenarnya hinggakan namanya cukup gah untuk diabadikan di antara laluan utama yang menjadi laluan beribu pengguna setiap hari? Allahyarham sebenarnya ada kisah tersendiri yang jarang diperkatakan. Ma'aruf, anak kelahiran Sri Menanti, Negeri Sembilan, adalah antara kelompok Melayu elit yang mendapat pendidikan Inggeris yang hidup sezaman dengan tokoh pemikir Melayu Zainal Abidin Ahmad yang digelar Pendeta Zaba 16 September tahun 1890 sehingga 23 Oktober tahun 1973. Bekas peguam dan pegawai daerah di Perak itu juga seangkatan dengan nasionalis negara yang juga penulis Ishak Haji Muhammad atau Pak Sako 14 November tahun 1909 sehingga 7 November tahun 1991. Bezanya, ketika nasionalis negara dan pemimpin politik sibuk berjuang untuk kemerdekaan, Ma'aruf memilih haluan berbeza dengan mengasaskan bank pertama khas untuk orang Melayu, iaitu Bank Kebangsaan Melayu, bertempat di Klang Street di Ibu Negara. Niatnya cukup jelas. Jika orang Melayu mahu maju dalam politik dan membangun, mereka mesti mempunyai sistem ekonomi yang kuat. Satu daripadanya ia melalui sistem perbankan yang sistematik. Namun sayangnya, niat murni tokoh itu disalah tafsir pihak tertentu yang tidak mahu melihat tahap kesedaran Melayu terus meningkat dan dilihat menjadi saingan kepada dua bank di tanah Melayu pada ketika itu, The Chartered Bank milik British dan bank milik China, iaitu Overseas Chinese Banking Corporation. Pada bulan Julai 1947, sebuah bank kebangsaan Melayu telah diasaskan oleh Ma'aruf Zakaria yang juga seorang peguam. Inilah bank pertama yang khusus untuk orang Melayu. Bank ini terletak di Klang Street, Kuala Lumpur. Bank ini ditubuh dengan bermodalkan 27 hektar tanah dan mempunyai 2 juta saham yang hanya dibuka kepada orang Melayu. Semasa penubuhannya, bank asing yang beroperasi adalah The Chartered Bank milik British dan Overseas Chinese Banking Corporation, OCBC. Kedua-dua bank ini tidak memberikan perkhidmatan pinjaman wang kepada orang Melayu. Dengan itu, orang Melayu terpaksa berurusan dengan ceti-ceti untuk mendapatkan pinjaman wang dan dikenakan kadar faedah yang tinggi. Untuk menyekat kemarahan ekonomi Melayu pada waktu itu, terdapat beberapa pihak telah merancang untuk menculik dan membunuh Ma'aruf. Ketika mangsa dan keluarga berpindah ke kediaman baru di Taman Seputeh, Jalan Klang Lama, mereka telah diserang sekumpulan lelaki bersenjata. Difahamkan, sebelum kejadian culik, mangsa telah membeli sebidang tanah dusun yang dianggarkan seluas 0.8 hektar di kawasan Bukit. Kawasan itu mempunyai 2 unit rumah setingkat berhampiran dengan Sekolah Melayu Seputeh. Selepas 6 bulan beroperasi dengan jayanya, Ma'aruf telah diculik pada 4 Disember 1947 ketika dalam perjalanan dari rumahnya di Kampung Baru, Kuala Lumpur menuju ke rumah ibunya di Seremban, Negeri Sembilan. Selepas 3 hari diculik, mayatnya ditemui dalam keadaan cukup menyayat hati. Digantung pada sebatang pokok dalam hutan berhampiran Batu 13, Jalan Kuala Lumpur Bentong, Pahang pada Sabtu, 7 Disember 1947. Jam Rolex yang baru dibelinya serta wang tunai tidak diusik. Ini menunjuk pembunuh hanya berniat untuk melenyapkan mangsa dan bukan menjadikan mangsa sebagai tebusan atau mangsa rompakan. Seperti ada komplot pihak tertentu yang tidak mahu melihat tokoh Melayu bangkit terutama dalam bidang ekonomi. Kerana penubuhan Malay National Bank itu dilihat bakal menjadi saingan kepada 2 bank lain di tanah Melayu ketika itu. Menurut laporan The Sunday Times yang dipetik daripada berita harian, kereta menjadi petunjuk kepada kehilangan mangsa. Persoalan mula timbul apabila kereta ditemui di Pahang sedangkan mangsa ke Seremban.
Enhulun Ma'ruf Hajkin Zakaria ini adalah bapa kepada seniman veteran Allahyarham Mustafa Ma'ruf. Ketika kejadian ini Allahyarham masih menuntut di Kolej Melayu Kuala Kangsar, MCKK. Sehingga ke hari ini, kes ini masih menjadi misteri. Sesiapa pun yang terlibat dalam pembunuhan Ma'ruf nampaknya bertujuan membunuh semangat perjuangan Melayu di bidang ekonomi. Berlandaskan tiupan roh semangat perjuangan Melayu di bidang ekonomi, maka dalam Kongres Ekonomi Bumiputra pertama dalam tahun 1965 cadangan, menubuhkan Bank Bumiputra telah diketengahkan. Keesokan harinya, sebuah artikel bertajuk Missing Banker Found Hanged in Jungle telah diterbitkan The Straits Times. Jenazah dikebumikan di tanah perkuburan Islam Jalan Mohammedan, Ampang, Selangor. Siapa dalang utama kes dan mengapa mangsa dibunuh sehingga kini masih menjadi tanda tanya. Anda rasa siapa di sebalik pembunuhan terancang ini dan apa tujuan dia?